Sedap kau makan asap. Ah, kau nasib baik aja. Aku bagi chance tadi. Eleh. Konon. Hei! Ganti balik radio aku! Hah? Itu radio ke? Butuh air? Jepi! Kami ganti balik radio kau. Kau cakap je apa kau nak. Nanti kita bagi. Boleh? Hah? Ah, nak tu. Ha, nak ni. Eh, jangan nangis. Esok pagi, kami bagi kau pinjam. Okey? Nama kau siapa? Raju. Esok pagi ke mana? Kat rumah Tok Dalang. Oh, okey. Janji, eh? Ya, janji. Macam tak betul je budak ni. Okey, Sebi. Balik rumah. Go! Laju ke? Eh, Badru. Kau rasa dia datang tak besok? Alah. Besok pagi kan kita nak keluar. Apa kau nak takut? Betul juga, eh?